Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mr. Said. Jangan lupa like, share dan subscribe Mr. Cikgu Channel di YouTube. Factors affecting the shape of shadows. Faktor yang mempengaruhi bentuk bayang-bayang. Bentuk bayang-bayang. Shape of shadows. I see a circular shape shadow. Saya lihat bayang-bayang berbentuk bulatan. But I see a square shape shadow. Saya pula melihat bayang-bayang berbentuk segi empat. Maybe the position of the torch causes the shape of the shadow to be different. Mungkin kedudukan lampu yang menjadikan bentuk bayang-bayang itu berbeza. Okey, kamu tengok kan? Satu arah lampu solo tu ke arah melintangkan silinder tu menjadikan bayang-bayang terbentuk adalah segi empat tepat. Dan satu lagi arah lampu solo tu ke arah bahagian bulatan. So, bayang-bayang terhasil adalah bulatan. Besides the difference of position of the torch, how we can change the shape of the shadow? Selain kedudukan lampu yang berbeza, bagaimanakah kita boleh mengubah bentuk bayang-bayang? Maybe we can change the orientation of the object. Kita mungkin boleh mengubah orientasi objek tersebut. I think that if the orientation of the object is changed, the shape of the shadow will also change. Saya fikir jika orientasi objek berubah, bentuk bayang-bayang juga akan berubah. Yes. The orientation of the object and the position of the light source effect the shape of the shadow. Plan and carry out an experiment to test this hypothesis. Orientasi objek dan kedudukan sumber cahaya mempengaruhi bentuk bayang-bayang. Rancang dan jalankan eksperimen untuk menguji hipotesis ini pula. Okey, untuk eksperimen ini, okey, mesti ada dua yang mesti nak kamu buat. Ambil satu gelas pun tak apa. Sama macam saiz objek. Kita gunakan gelas ataupun cawan. Okey. Yang pertama, kita tetapkan objek dan dinding. Kita tak gerakkan. Yang kita gerakkan hanyalah adalah cahaya. Kedudukan lampu suluh. Kedudukan cahaya. Okey. So, kalau cahaya daripada arah depan, macam mana bentuk dia? Kalau cahaya daripada arah sisi, macam mana bentuk dia? Kamu lukis bayang-bayang yang terhasil. Dan satu lagi, mesti nak kamu ubah kedudukan objek tersebut. Apa akan terjadi? Okey. Selamat mencuba.